Ini berkaitan dengan kes yang diumumkan oleh Dato' KP tadi, Zain Rayyan yang didapati telah dibunuh. Berkaitan dengan kes itu, Selangor MCPF ataupun Yayasan Pencegahan Jenayah Negeri Selangor bersedia menawarkan ganjaran sebanyak ringgit Malaysia 20,000 kepada sesiapa yang boleh membantu memberi maklumat kepada polis Selangor untuk menangkap suspek-suspek dan boleh berjaya dituduh dengan jayanya, maka MCPF Selangor akan memberi tawaran ataupun ganjaran ringgit Malaysia RM20,000 melalui PDRM Selangor. Dalam kes ni kita tak jumpa sesuatu yang kukuh ataupun solid menjurus ke arah individu yang terlibat. Itu kesulitan yang dialami oleh pihak polis, ataupun dalam kata lain kita kita tak jumpa satu keterangan fizikal ataupun satu keterangan verbal daripada mana-mana individu yang nampak yang boleh menjurus ke arah satu individu yang melakukan perbuatan ini. Inilah kesulitan yang pihak polis alami, walaupun kita telah cuba, tadi saya dah bacakan macam-macam kita dah buat sebenarnya dah berbulan. Dia awal Disember sehingga 2 bulan lebih kita dah berada di tempat itu, menyiasat di kawasan sekitar itu dan juga di tempat-tempat lain yang kita fikirkan wajar. Kita juga telah menggunakan bantuan-bantuan teknikal jugalah. Okey. Dan kita masih gagal. Bukan kita gagal, kita masih belum jumpa sesuatu yang boleh menjurus ke arah penangkapan individu tersebut. Dan walau bagaimanapun, pihak polis masih meneruskan usaha-usaha tersebut.